mengenai kuarantin wajib. Bermula 24 Julai 2020, semua rakyat Malaysia yang pulang dari luar negara dan warga negara asing mengikut kategori yang dibenarkan masuk ke Malaysia perlu menjalani perintah kuarantin wajib 14 hari di stesen kuarantin yang ditetapkan oleh kerajaan. Bagi warga negara asing yang menjalani kuarantin wajib 14 hari ini, mereka perlu menanggung sepenuhnya kos kuarantin termasuk kos ujian saringan COVID-19. Bagi rakyat Malaysia, walaupun mereka perlu menanggung kos untuk kuarantin di pusat kuarantin, sebenarnya mereka hanya membayar 44% daripada kos sebenar, kerana 56% lagi ditanggung oleh kerajaan. Jadi rakyat Malaysia walaupun membayar kos kuarantin tapi masih mendapat keistimewaan, kerana tak sampai separuh pun dibayar oleh mereka berbanding dengan warga asing yang perlu membayar sepenuhnya. Sehingga kini seramai 1,448 individu telah pulang ke tanah air melalui pintu masuk sempadan antarabangsa dan kesemuanya telah ditempatkan di 6 hotel dan 3 institut latihan awam ILA di Kuala Lumpur, Negeri Sembilan, Pulau Pinang dan Johor. Mereka telah pulang dari 19 negara.